Anggur. Anggur. B. Melimbing. B. Melimbing. C. Ceri. C. Ceri. D. Durian. D. Durian. Elang. Elang. F. Flamingo. F. Flamingo. G. Gajah. G. Gajah. H. Harimau. H. Harimau. I. Ikan. I. Ikan. J. Jagung. J. Jagung. K. Kelapa. K. Kelapa. L. Lemon. L. Lemon. M. Manggis. M. Manggis. N. Nanas. N. Nanas. O. Orangutan. O. Orangutan. P. Pepaya. P. Pepaya. Q. Kuel. Q. Kuel. R. Rambutan. R. Rambutan. S. Semangka. S. Semangka. T. Tomat. T. Tomat. U. Ubi. U. Ubi. V. Virus. V. Virus. W. Wortel. W. Wortel. X. Xilofon. X. Xilofon. Y. Yoyo. Y. Yoyo. Z. Zaitun. Z. Zaitun. A. Anggur. A. Anggur. B. Melimbing. B. Melimbing. C. Ceri. C. Ceri. D. Durian. D. Durian. E. Elang. E. Elang. F. Flamingo. F. Flamingo. G. Gajah. G. Gajah. H. Harimau. H. Harimau. I. Ikan. I. Ikan. J. Jagung. J. Jagung. K. Kelapa. K. Kelapa. L. Lemon. L. Lemon. M. Manggis. M. Manggis. N. Nanas. N. Nanas. O. Orangutan. O. Orangutan. P. Pepaya. P. Pepaya. Q.
kuel. Ki, kuel. R, rambutan. R, rambutan. S, semangka. S, semangka. T, tomat. T, tomat. U, ubi. U, ubi. V, virus. V, virus. W, wortel. W, wortel. X, silofon. X, silofon. Y, yoyo. Y, yoyo. Z, zaitun. Z, zaitun.